Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menggerakkan pasukan tentera ke Tabuk, ada beberapa orang tertinggal atau tidak mengikuti beliau dalam pertempuran tersebut. Sebagian besar dari mereka adalah orang-orang yang tertuduh sebagai kaum munafik. Mereka ini berjumlah sekitar 80 orang. Ada juga sejumlah sahabat yang tidak memperoleh kenderaan dan perbekalan untuk berangkat, seperti sekelompok sahabat yang dipimpin oleh Abdullah bin Makil al-Muzani dan juga 10 orang dari Bani Mukrim. Mereka ini datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memiliki apa-apa lagi kenderaan dan bekalan untuk membolehkan mereka ikut serta dalam misi Tabuk ini. Mereka pulang dengan linangan air mata kerana tidak dapat menyertai jihad bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun demikian ada 6 atau 7 sahabat lainnya yang tidak menyertai misi Tabuk ini atas berbagai alasan yang tidak wajar. Akhirnya mereka menyedari kesalahan ini, antaranya adalah Abu Lubabah. Setelah beberapa hari berlalu sejak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pasukannya meninggalkan Madinah menuju Tabuk, Abu Lubabah beserta 3 atau 2 dalam riwayat lainnya temannya telah menyedari kesalahan yang mereka lakukan. Mereka menyesal tetapi sudah terlambat untuk mengejar atau menyusul pasukan tersebut. Abu Lubabah berkata, "Kita di sini berada di naungan pohon yang sejuk, hidup tenteram bersama isteri-isteri kita, sedangkan Rasulullah berserta kaum muslimin sedang berjihad. Sungguh celakalah kita." Dengan rasa kesal yang begitu mendalam, mereka yakin bahawa bahaya akan menimpa kerana kesalahan telah mereka lakukan ini. Untuk mengekspresikan penyesalan mereka, Abu Lubabah berkata pada kawannya, "Marilah kita mengikatkan diri ke tiang masjid. Kita tidak akan melepaskan diri kecuali jika Rasulullah sendiri yang melepaskannya." Teman-temannya Aus bin Khuzam, Salabah bin Wadi'ah dan Mirdas menyetujui cadangan itu. Mereka mengikat diri masing-masing pada tiang masjid Nabi sehinggalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang dari perang, kecuali ketika mereka akan melaksanakan solat. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang dari Tabuk dan masuk ke masjid, beliau berkata, "Siapakah yang diikat pada tiang-tiang di masjid itu?" Abu Lubabah dan teman-temannya yang tidak menyertai engkau berjihad, ya Rasulullah, kata seorang sahabat. Mereka berjanji tidak akan melepaskan diri kecuali jika Tuhan yang melepaskannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku tidak akan melepaskan mereka kecuali jika mendapat perintah dari Allah."
Dalam riwayat lain disebutkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang mereka, "Aku tidak akan melepaskannya sampai ada pertempuran lagi." Suatu hari menjelang subuh, ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berada di rumah Ummu Salamah. Tiba-tiba beliau tertawa kecil. Ummu Salamah heran dengan sikap beliau ini dan berkata, "Apa yang engkau tertawakan ya Rasulullah?" "Abu Lubabah dan teman-temannya diterima taubatnya," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memang menerima wahyu surah Taubah ayat 102 yang menegaskan diterimanya taubat mereka yang berdosa kerana tidak menyertai jihad bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah berkata, "Bolehkah aku beritahu kepada Abu Lubabah ya Rasulullah?" "Terserahlah kepada engkau," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salamah berdiri di depan pintu atau jendela kamarnya yang memang menghadap masjid dan berkata, "Hai Abu Lubabah, bergembiralah kerana Allah telah mengampuni dosamu dan telah menerima taubatmu." Mereka bergembira. Begitu juga dengan para sahabat yang telah berkumpul di masjid untuk salat subuh. Mereka ingin melepaskan ikatan Abu Lubabah dan teman-temannya. Tetapi Abu Lubabah berkata, "Tunggulah sampai Rasulullah datang dan melepaskan sendiri ikatanku." Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke masjid dan melepaskan sendiri ikatan-ikatan mereka. Pagi harinya Abu Lubabah dan 3 temannya menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil membawa harta benda yang mereka miliki dan berkata, "Ya Rasulullah, inilah harta benda kami. Kami sedekahkannya atas nama kami dan tolong mohonkan keampunan Allah bagi kami." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku tidak diperintahkan untuk menerima harta sedekah sedikit pun berkaitan dengan penerimaan taubat ini." Namun beberapa hari berselang, Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu dari Allah, surah Taubah ayat 103 yang memerintahkan agar baginda menerima sedekah dari Abu Lubabah dan teman-temannya dan mendoakan untuk mereka. Baginda melaksanakan perintah ayat tersebut dan itu membuat Abu Lubabah dan teman-temannya menjadi gembira dan tenteram hatinya. Riwayat lain menyebutkan peristiwa Abu Lubabah mengikatkan diri di tiang masjid Nabi bukan berkaitan dengan perang Tabuk tetapi dengan perang Bani Quraizah.
Setelah berakhirnya perang Khandaq, Parit atau perang Ahzab, kerana pasukan kaum kafir Quraisy dan sekutu-sekutunya diporak-porandakan oleh angin dan ribut di waktu subuh, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kaum muslimin segera kembali ke Madinah. Angin dan ribut tersebut sebenarnya adalah pasukan malaikat yang dikirim Allah untuk membantu kaum muslimin, dan di waktu zuhur, Jibril yang menjadi pimpinan pasukan malaikat menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, "Wahai Muhammad, mengapa engkau meletakkan senjata sedangkan kami belum meletakkan senjata?" Serulah mereka untuk menuju Bani Quraizah dan kami akan berada di depanmu. Akan aku goncangkan benteng mereka dan akan aku tanamkan ketakutan di hati mereka. Bani Quraizah adalah kaum Yahudi di Madinah yang terikat perjanjian damai dan kerjasama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam piagam Madinah. Tetapi ketika terjadi pengepungan Madinah oleh pasukan kafir Quraisy dan sekutunya, mereka telah berpihak kepada pasukan musuh dan membekal keperluan makanan mereka. Mereka juga merancang untuk menyerang perkampungan kaum wanita dengan mengirim seorang pengitip terlebih dahulu. Nasib baik berkat keberanian pembantu rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syafiah binti Abdul Muttalib, mereka membatalkan rancangan itu. Syafiah berjaya membunuh pengitip tersebut dan menggulingkan mayatnya ke arah pasukan Bani Quraizah yang siap menyerang. Kerana itu mereka beranggapan bahawa ada pasukan muslim yang menjaga para kaum wanita, padahal tidak ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Bilal untuk menyuruhkan panggilan jihad. Siapa saja yang tunduk dan patuh janganlah melaksanakan salat asar kecuali di tempat Bani Quraizah. Dalam keadaan baru saja pulang setelah mempertahankan diri dari pengepungan kaum kafir Quraisy dan sekutunya, ternyata tidak mudah untuk mengumpulkan seluruh pasukan. Kerana itu Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan agar mereka yang telah siap, walau dalam kelompok yang kecil, agar segera berangkat. Kelompok demi kelompok akhirnya berkumpul tempat Bani Quraizah ketika telah menjelang waktu Isyak. Dan pada saat itulah mereka melaksanakan salat asar bersesuai dengan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin melakukan pengepungan selama beberapa hari lamanya, dan akhirnya pemimpin Bani Quraizah Ka'ab bin Asad mengirim utusan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda menyerah, tetapi mereka juga meminta Nabi sallallahu alaihi wasallam mengirim Abu Lubabah untuk melakukan perbicaraan dan mendengar pendapatnya.
Sebelum beliau masuk Islam, Abu Lubabah adalah sekutu terbaik kaum Yahudi Bani Quraizah. Pada masa itu, Abu Lubabah memiliki harta dan kekayaan serta anak yang masih tertinggal di wilayah kaum Yahudi tersebut. Dan ternyata dalam situasi yang seperti itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam memenuhi permintaan mereka. Ketika Abu Lubabah memasuki benteng dan perkampungan Bani Quraizah, mereka mengalu-alukan kedatangannya. Para wanita dan anak-anak menangis di hadapannya. Hal itu membuat Abu Lubabah terharu dan merasa kasihan. Ka'ab berkata, "Wahai Abu Lubabah, apakah kami harus bertunduk kepada keputusan Muhammad?" "Begitulah," kata Abu Lubabah. Tanpa sedar, ia memberi isyarat dengan tangannya yang diletakkan di lehernya, isyarat bahawa mereka akan dihukum mati. Mungkin kerana suasana yang dilihatnya dan dia pernah bersama Bani Quraizah sebelum ini yang membuat ia bersikap seperti itu. Rasa kasihan kepada Bani Quraizah. Tetapi ketika ia menyedari apa yang dilakukannya itu telah mengkhianati Allah dan Rasulnya, tanpa berkata apa-apa lagi, ia berlari keluar, bukannya kembali menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi menuju ke Masjid Nabawi dan mengikatkan dirinya di tiang masjid sambil bersumpah tidak akan pernah memasuki Bani Quraizah dan juga tidak akan melepaskan ikatannya kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang melepaskannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunggu-nunggu kedatangan Abu Lubabah kerana tidak datang juga beliau mengirimkan seorang utusan lainnya. Setelah mendengar tentang apa yang dilakukannya, beliau bersabda, "Andai kata ia datang kepadaku, tentu aku akan memaafkannya, tetapi kerana ia telah berbuat seperti itu, yakni dengan diikuti sumpah, maka aku tidak akan dapat melepaskannya kecuali jika ia benar-benar bertaubat kepada Allah." Begitulah kisah seorang sahabat yang hebat dan kental jiwanya, yang amat komited untuk sentiasa bersama Rasulullah SAW dalam berjihad di jalan Allah. Semoga kisah ini memberi teladan dan iktibar buat kita semua. Sekiranya anda mendapati nilai dalam video ini, sila kongsi, like dan subscribe agar kami dapat membuat yang lebih baik di masa akan datang.